Polis Melaka akan melaksanakan projek Smart City Policing di sekitar kawasan Tumpuan Pelancong Jonker Walk bermula Mac ini. Ketua Polis Melaka, Dato' Abdul Majid Muhammad Ali berkata projek dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan PBT dan Universiti Teknikal Malaysia Melaka UTEM itu dijalankan bagi mengawal kadar jenayah di kawasan Tumpuan Pelancong tanpa menggunakan tenaga kerja yang ramai. Dalam projek Smart City ini nanti, PDRM Melaka akan bekerjasama dengan UTEM kerana daripada kita punya perbincangan awal, UTEM dia ada teknologi tentang face recognition tu. Dia ada punya teknologi. Jadi yang tu kita boleh gunakan untuk mengesan jenayah. Yang kedua, kita akan bekerjasama dengan PBT. Di mana PBT akan bagi pada kita apa ni CCTV. So yang ni saya mengharapkan supaya Datuk Timbalan akan teruskan legacy ini. Yang kita akan cuba untuk jadikan Melaka sebagai smart city. Perkara ini saya telah angkatkan secara lisanlah kepada Ketua Menteri Melaka. Kerana memandangkan Melaka adalah negeri pelancongan, jadi dia punya policing tu bukan kita tengok pada commercial policing, tetapi kita kena tengok pada policing yang berteknologi tinggi. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan Balai Polis Bemban di Jasin pada Selasa. Mengulas lanjut katanya, pihak polis akan bekerjasama dengan PBT dalam pemasangan kamera lita tertutup di kawasan-kawasan tumpuan pelancong, manakala UTEM mempunyai teknologi pengecapan wajah yang akan digunapakai bagi projek berkenaan. Katanya selari dengan perkembangan revolusi industri ketika ini, pelaksanaan projek berkenaan membantu penguatkuasaan dalam membenteras jenayah dengan tidak lagi bergantung kepada sumber manusia semata-mata. Jelasnya ini kerana jika mengikut saranan Interpol, nisbah satu polis mengawal 250 masyarakat. Tetapi kini di Melaka, ia adalah satu polis bersamaan dengan 1,273 penduduk.